sudah tembus 36 kali sehari. Huh. Tempat lahir di Pendang. Pendang. Ha. Pendang Utara. Mengungsi. Wait, hell. Tak lagi, dah PMP. Berkhidmat dalam MPF, okay, untuk maklumat dan tuan, daya antara yang paling junior saya kata. Taklah sehebat otai kita ni kan. Junior apa? Baru tahun lepas join EPF. Baru tahun lepas join EPF? Boleh tanya soalan? Okey, bulan 6 tahun lepas. Sebelum ni, okey sedikit maklumat. Saya Lee Chong Wei pernah berkhidmat dalam ATM. Oh. Okay. Bersara dalam ATM dan saya dapat rezeki di EPF. So, di... Bapak. Jawatan Pusat Harta sebagai polis bantuan. Pangkat saja meja. Okey, makanan kegemaran walaupun saya orang Pendang, tapi saya tak suka orang Pendang Utara. Saya suka orang Kelantan je. Nasi kabu. Oh, nasi kabu. So, hobi saya lebih. Siapa bagi kenal ha, makan nasi kabu ni? Abang saya kita tu. Ni, Pak Kana ni. TND, sorry. Sorry. Apa tu aku? Hobi lebih kepada bermain alat muzik. Alat apa tu? Gitar. Saya dulu pemain gitaris. Gitaris. Okay. Lepas tu saya mau kepada alat tradisional Kendal Sunai apa, insyaAllah. Oh, okey. Okey, bagus. Okey, terima kasih.